melanggar kan tak mana-mana lubang masuk, lepas tu jahanam kita. Susio yo. You. You. Dia baik pergi lah. Mana mesuk lah jalan. Oh ni apinya. Nak tukar baju ni. Takkanlah pakai baju ni. Oh, dah berlokit-lokit ni. Nanti isteri Al-Fadhil. Al-Fadhil. Isteri Al-Fadhil. Al-Fadhil. Wow. Masjid Forsyth. Mesti ada nama Masjid Muhammad Al-Fatih. Oh, woi, ni tigu perak ni bang. Tigu perak. Ya, tengok jap. Survey dulu mana tempat nak parking. Kena faham-faham juga ni. Kan tak tahu kan main godah ya rumah ni. Panjang pula topik ya. Semua nak makan. Untuk mihrab ni macam ni. Untuk mihrab dia. Oh, yang buka ni. Air daripada isi labu tadi habis. Allah, something wrong ni.